Institut Aminuddin Baki Cawangan Sarawak telah mula beroperasi pada 27 Disember tahun 2005 dan menggunakan kemudahan di Sekolah Kebangsaan Sungai Maung Kuching. Pada 9 November tahun 2013, IAB Cawangan Sarawak telah berpindah ke kampus tetapnya yang terletak di Jalan Sultan Tengah Santubong. Kampus IAB Cawangan Sarawak merangkumi keluasan 106.92 ekar dan terletak kira-kira 27 km dari Bandaraya Kuching. Bersama-sama, visi dan misi IAB menjulang kepimpinan pendidikan Sarawak, kenyalang fly high. Kebitaraan IAB Cawangan Sarawak ialah memperkasakan pengurusan dan kepimpinan Sekolah Kurang Murid dan Sekolah Pedalaman Sarawak.